Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jabatan Majlis Ugama Islam Kementerian Hal Ehwal Ugama mengadakan majlis penyerahan bayaran paket haji kepada Darussalam Services Sdn dan Syarikat Street Central Agencies Brunei Sdn serta penyampaian wang saku kepada 16 saudara baharu yang terpilih dan memenuhi syarat-syarat untuk mendapatkan kurnia tambang haji daripada kebawah Duli Yang Maha Mulia Majlis berlangsung di Dewan Multaka, Kementerian Hal Ehwal Ugama. Penyampaiannya disempurnakan oleh yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ugama selaku yang dipertua Majlis Ugama Islam Brunei para muallaf yang terpilih dikurniakan tambang haji ke bawah Duli Yang Maha Mulia menurut kadar yang diberikan kepada pegawai-pegawai kerajaan dengan setiap seorang menerima RM4500 dan RM15100 bagi mencukupkan bayaran pakej-pakej yang mereka pilih serta wang saku RM2000 bagi perbelanjaan persendirian. Bakal jemaah haji mu'alaf juga mendengarkan tazkirah untuk merebut peluang ganjaran haji yang mabrur. Tazkirah bertajuk penghayatan ibadah haji disampaikan oleh Awang Haji Badarudin bin Haji Basar, penolong ketua bahagian penyebaran dakwah, kaunseling Pusat Dakwah Islamia. Hubungan dan kerjasama antara institusi negara Brunei Darussalam dan Republik Azerbaijan dalam pengajian dan penyelidikan sains Islam semakin berkembang dengan kunjungan hormat rombongan Persatuan Agama Republik Azerbaijan ke Kementerian Hal Ehwal Ugama. Rombongan berada di negara ini dalam rangka lawatan dua hari. Terdahulu, rombongan yang diketuai oleh Tuan Gunduz Ismailov, Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa Persatuan Agama Republik Azerbaijan, membuat kunjungan hormat kepada yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Turut hadir, Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Muhammad Tashim bin Pengiran Haji Hassan, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Negara Brunei Darussalam mengalu-alukan inisiatif kerjasama ekonomi Asia Pasifik APEC yang mewujudkan banyak peluang perdagangan, membolehkan orang ramai dan perniagaan merebut peluang pertumbuhan ekonomi dan menyokong agenda kemampanan. Perkara itu ditekankan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua semasa menghadiri mesyuarat Menteri-Menteri APEC yang bertanggungjawab bagi perdagangan APEC MRT yang diadakan di Detroit, Michigan, Amerika Syarikat pada 25 dan 26 Mei lalu. Menghargai pendekatan inovatif APEC dalam mengekalkan pembangunan hijau yang berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah turut mengongsikan agenda dasar perdagangan negara Brunei Darussalam yang bertujuan untuk memperdalam hubungan ekonomi serta usaha domestik untuk memperkasa penduduk melalui penyediaan pendidikan berkualiti, akses kepada latihan kemahiran dan program inovasi serta pembelajaran sepanjang hayat Mesyuarat APEC MRT tahun ini membawa tema Creating a Resilient and Sustainable Future for All. Semasa mesyuarat sesi bertukar-tukar pandangan diadakan berhubung usaha menyokong pengukuhan sistem perdagangan pelbagai hala khususnya berkaitan keberkesanan pertubuhan perdagangan dunia WTO dalam menyambut cabaran ekonomi global. Negara Brunei Darussalam akan terus bekerjasama rapat dengan rakan-rakan rangka kerja ekonomi bagi kemakmuran Indo-Pasifik IPEF dalam meningkatkan penglibatan ke arah rangka kerja yang bertaraf tinggi dan dapat dimanfaatkan bersama. Sebagai ekonomi kecil, negara menyifatkan IPEF sebagai peluang untuk menarik lebih banyak peluang ekonomi dan pelaburan ke rantau ini. Perkara itu antara yang dibincangkan pada mesyuarat peringkat Menteri IPEF yang berlangsung baru-baru ini di Detroit, Michigan, Amerika Syarikat mewakili negara Brunei Darussalam ke mesyuarat tersebut yang berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua. Mesyuarat juga mengumumkan rumusan rundingan perjanjian rantaian bekalan IPEF antarabangsa oleh rakan-rakan IPEF. Perjanjian tersebut bermatlamat mencapai rantaian bekalan yang lebih kompetitif dan berdaya tahan di rantau Indo-Pasifik. IPEF diresmikan pada 23 Mei 2022 oleh Amerika Syarikat bersama 13 buah negara termasuk negara Brunei Darussalam. Pengurusan masa depan masa dengan bijak dan cekal menghadapi cabaran antara rahsia kejayaan 287 pelajar sehingga meraih keputusan cemerlang dalam peperiksaan peringkat GCEA dan GCEO serta penilaian sekolah rendah tahun lalu. Kejayaan para pelajar terbabit dari sekolah rendah, menengah, maktab dan pusat tingkatan 6 kerajaan dan swasta seluruh negara diraihkan dalam majlis anugerah pelajar cemerlang Kementerian Pendidikan 2022 di pusat persidangan antarabangsa berakas. Penyampaian anugerah disempurnakan oleh Yang Berhormat Datin Sri Setia, Dr. Deng Hajar Romaiza binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan. Setiap penerima anugerah pencapaian cemerlang Cambridge diberikan trofi, sijil pencapaian dan hadiah khas daripada Cambridge Assessment International Education. Manakala penerima anugerah pelajar cemerlang GCA A level, GCEO level, GCSE, anugerah khas GCEO level, Pearson BTEC Level 2 Extended Certificate Penilaian sekolah rendah dan anugerah khas penilaian sekolah rendah diberikan trofi, sijil pencapaian dan wang tunai. Rasia kerja aku atau kira time management sama aku boleh tahan stress. Like I can make time to also have fun while studying before any examination. Uh, the day before, mesti relax. Jangan dipenuhi dengan belajar. Setiap masa mesti juga balance between your family, entertainment and juga between the school work. Sentiasa ulang kaji lah before periksa. Ibu bapa dan cikgu-cikgu di sekolah. Negara Brunei Darussalam akan sentiasa menitik beratkan keutamaan ASEAN centrality dalam usaha mendukung kestabilan dan keselamatan di rantau ini. Ke arah itu negara Brunei Darussalam dan negara-negara ASEAN yang lain turut bersedia untuk mengukuhkan hubungan kerjasama yang sudah lama terjalin dengan rakan-rakan dialog ASEAN seperti Persekutuan Rusia termasuk di dalam bidang keselamatan. Perkara tersebut dinyatakan oleh Datuk Seri Paduka Awang Haji Sofian bin Haji Sabtu, Timbalan Menteri Security dan Undang-Undang di Jabatan Perdana Menteri selaku Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa Keselamatan Negara semasa mesyuarat konsultasi perwakilan peringkat tinggi bagi isu keselamatan ASEAN Rusia ketiga pada 23 Mei 2023 yang berlangsung sempena mesyuarat antarabangsa pegawai peringkat tinggi bagi keselamatan kali ke-11 di Moskow, Persekutuan Rusia. Mesyuarat dipengerusikan bersama oleh Tuan Yang Terutama Nikolai Patrushev, Setiausaha Majlis Keselamatan Persekutuan Rusia dan Tuan Yang Terutama Lieutenant General Geda, Wakil Kerajaan Kemboja selaku negara penyelaras bagi hubungan dialog ASEAN Persekutuan Rusia. Mesyuarat dihadiri oleh menteri-menteri serta pegawai-pegawai kanan dari negara-negara ASEAN. Sementara itu, mesyuarat antarabangsa pegawai peringkat tinggi bagi keselamatan kali ke-11 berlangsung selama tiga hari bermula 23 Mei lalu dan dihadiri oleh wakil-wakil dari 101 buah negara. Pada 25 Mei 2023, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri telah menyampaikan kenyataan semasa sesi roundtable mengenai isu kerjasama antarabangsa dalam pembenterasan jenayah penyeludupan dadah Perbincangan dipengerusikan oleh Tuan Ivan Zubov, Timbalan Menteri Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri Persekutuan Rusia. Terdahulu, delegasi negara Brunei Darussalam turut berpeluang untuk mengadakan mesyuarat dua hala dengan Pejabat Eksekutif Majlis Keselamatan Persekutuan Rusia bagi membincangkan perkara-perkara berkaitan dengan memorandum persefahaman antara jawatan kuasa keselamatan negara, negara Brunei Darussalam dan Majlis Keselamatan Persekutuan Rusia yang telah temetrai sejak bulan Jun 2019. Turut hadir Tuan Yang Terutama, Pengiran Muhammad Husaini bin Pengiran Penggawai Laila Bentara Istiadat Diraja Dalam Istana, Pengiran Haji Alauddin, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Persekutuan Rusia. Laporan Wawasan Brunei 2035 mengongsikan perkembangan pelaksanaan dan pencapaian Wawasan Brunei 2035 bagi tempoh tahun 2015 hingga 2022. Bakal Jemaah Haji Mu'alaf diingatkan untuk merebut peluang keemasan menjadi duyufur rahman, yakni tetamu Allah dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan memperbanyakkan amal ibadat ketika berada di Tanah Suci. Perkara tersebut ditekankan semasa majlis penutupan kursus pimpinan asas persediaan haji bagi Mu'alaf 1444 Hijrah 2023 Masihi. Majlis berlangsung di Pusat Dakwah Islam. Ya? Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, pengarah pusat dakwah Islamia ya, juga menasihatkan mereka untuk sentiasa mematuhi peraturan yang ditetapkan dan membuat persediaan ketahanan fizikal dan mental maupun spiritual serta menjaga kesihatan terutama dalam menghadapi cuaca yang panas. 16 peserta menerima sijil masing-masing. Kursus bimbingan asas persediaan haji bagi muallaf dianjurkan oleh pusat dakwah Islamia ya, melalui bahagian pembangunan muallaf, tarbiyah muallaf. Para peserta skim merupakan penerima kurnia tambang fardu haji daripada kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam bagi muallaf. Pembangunan mampan dan mengembangkan konsep ekonomi biru akan diketengahkan semasa Sustaining Marine Biodiversity Through Blue Economy Symposium 2023 sempena persidangan dan pameran pertengahan tahun Brunei MYCE 2023. Dianjurkan oleh Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan melalui Jabatan Perikanan dengan kerjasama Universiti Brunei Darussalam UBD dan Southeast Asian Fisheries Development Center Symposium selama dua hari bermula 6 Jun itu akan membincangkan tiga subtema dengan 14 kerja kerja dibentangkan. Untuk mewujudkan satu forum perwakilan daripada pelbagai pihak-pihak berkepentingan ataupun stakeholders seperti ahli akademik, penyelidikan dan pihak-pihak industri yang terlibat secara langsung dalam pengurusan dan pemeliharaan ekosistem dan kawalan biologi marin untuk bertukar ilmu pengetahuan semasa. Bersempena dengan simposium tersebut dan sempena Hari Lautan Sedunia, aktiviti Dive in the Coral Sea juga diadakan pada 7 Jun sebagai usaha mempromosikan kepelbagaian bio negara. Universiti Teknologi Brunei UTB juga tidak ketinggalan mengambil bahagian dalam persidangan dan pameran pertengahan tahun Brunei MYCE tahun ini bagi Minggu Teknologi dan Inovasi. Antara acara yang dianjurkan termasuk pameran projek yang mempamerkan 300 projek hasil mahasiswa UTB. Kami akan display lebih kurang 300 projek semasa um, uh, event itu nanti. Um, so projek-projek ini terdiri daripada mahasiswa-mahasiswi um, UTB dari Fakulti of Engineering, uh, School of Business, School of Computing and Informatics, School of Applied Sciences and Mathematics, um, School of Design, dan juga Melayu Islam Beraja di bawah um, Center for Communication, Teaching and Learning melalui pameran tersebut ia dapat memperkembangkan pencapaian mahasiswa selain memberi peluang kepada majikan untuk mengenal pasti potensi mahasiswa untuk peluang pekerjaan orang ramai juga dialu-alukan untuk mengunjungi pameran tersebut yang akan diadakan pada 1 Jun nanti di UTB Hari Terbuka Job Center Brunei selama sehari memberi peluang kepada pencari pekerjaan untuk mengetahui lebih dekat mengenai perkhidmatan dan program yang terdapat di JCB. Acara diadakan di Jalan Perindustrian, Kampung Beribi. JCB berusaha untuk menjadi One Stop Career Center di mana para pencari kerja tempatan boleh menggunakan perkhidmatan yang disediakan untuk membantu meningkatkan pekerjaan dan keboleh pasaran mereka dalam pasaran kerja di syarikat-syarikat swasta. JCB merupakan platform untuk proses mencari kerja dengan pencari kerja tempatan boleh mengetahui mengenai keperluan pekerjaan dan penerangan berhubung kekosongan jawatan dalam sektor swasta yang sebanding dengan kelayakan para pencari kerja tempatan. JCB juga menyediakan beberapa perkhidmatan lain seperti konsultasi CV, sesi kaunseling, tip temuduga, literasi digital dan pembangunan kemahiran. adalah untuk memberi memberikan apa saja perkhidmatan-perkhidmatan Job Center Brunei dan juga program-program MPEC Sekretariat iaitu Manpower planning and Employment Council yang sedia ada pada masa kini lah. Dan di samping itu juga untuk memberi peluang kepada pencari-pencari kerja dan orang ramai ini berinteraksi dengan kaki tangan-kaki tangan, -kaki tangan Sekretariat dan juga Job Center Brunei Pemegang pas lawatan sosial atau pelancong di negara Brunei Darussalam tidak dibenarkan mengambil bahagian dalam sebarang bentuk pekerjaan bergaji ataupun tidak. Ini susulan penahanan seorang warga asing yang dipercayai melanggar pas lawatan di bawah peraturan 9.4 Peraturan Imigresen Penggal 17. Bahagian penguatkuasa undang-undang Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan JIPK Cawangan Kuala Blight menahan seorang perempuan warga asing tersebut semasa operasi sakat JIPK pada Sabtu lalu di Gerai Pasar Malam di daerah Blight. Sementara itu, penjamin yang terlibat telah diarahkan hadir untuk siasatan dan tindakan lanjut. Jika sabit kesalahan, boleh dihukum penjara tidak lebih 6 bulan atau denda tidak melebihi daripada RM2,000.